Assalamualaikum. Hari ni aku nak unboxing Mi Band 3. Ini wife aku belikan dekat aku. So, kita tengok hari ni aku nak unboxing dia. Okay. Ni Mi Band 3. Ada MC. Pisahkan selamat. Okay. Up to 48 character on display screen. Call and message display. Sleep and step track. Up to 50 meter underwater swim. Fitness data sharing on screen. Dengan heart rate monitor. So kita buka tengok apa ada dalam ni. Belakang model dia ni. Okay. Bluetooth, Android 4.4, fitness tracker, rise band, charging cable, user manual, manufacturer Xiaomi communication, bla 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 bla. Color black. Bateri 110. Made in China. Buka tengok apa dah. Okay. Dia ada dia punya jam. Jam dengan charger. Ya. Ni dia punya charger. Charger dia. So ni dia punya jam. Dia ada apa? User manual. Ni dia punya user manual lah. Balik. Okay. Saya nak pakai Budak ni nak manggil saya. charging. Ni ada jam. Apa boleh tengok step, distance, berapa kalori, ada bateri, ada heart rate, weather, esok, tulat, treatment, exercise, notification, more, timer, boleh silent phone, boleh find device kalau hilang, boleh tukar screen, boleh tukar. Okay. Kita reset. Nak abang. Dia punya heart rate sensor.